Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So masih lagi dengan channel Syarif Muhammad. Okey, so jangan lupa sebelum tengok video penuh ni, jangan lupa subscribe. Bagi yang dah subscribe, terima kasih banyak. So bagi yang belum subscribe, boleh subscribe dan tekan loceng, okey, untuk onkan notification. Okey. So ini semalam saya dah buat upgrade laptop Asus ni daripada hard disk kepada SSD. So tadi barang dia dah sampai satu lagi, iaitu RAM. So ini saya nak buat kerja-kerja upgrade RAM, okey, untuk laptop Asus ni. Okey, so laptop Asus ni kita kena buka skru dia semua. So bila kita dah buka, okey, Asus ni dia agak leceh sikit Okey, bila kita dah buka semua, okey, first kita kena tanggalkan ni lah. Okey, kita kena buka wire fan ni, dan kita buka cover ni. Okey, kalau kita tengok ini semalam dah upgrade. Okey, laptop Asus ni tak sama dengan laptop lain. Okey, kalau laptop lain kita nak upgrade RAM dia, kita just buka dia punya skru, kita boleh nampak macam ni lah. Okey, kita boleh nampak dia punya slot dia, okey, untuk upgrade RAM. Tapi laptop Asus ni agak leceh sikit. Okey, bukan apa leceh sebab apa, kita kena tanggalkan motherboard ni dulu untuk nak upgrade RAM saja. Okey, so ada beberapa skru lah. Yang first kita kena buka kita punya hard disk, kita punya SSD kena buka. Okey, lepas tu kita punya CD-ROM kena buka. Okey, agak leceh sikit lah untuk Asus ni, model X441EU. Okey, memang banyak sikit skru dia. First kita tanggalkan kipas dulu, fan dia, prosesor punya fan kita tanggalkan dulu. Ini pun dah tanggal tadi, kita tanggalkan satu persatu. CD-ROM kita tanggalkan, kita letak tepi. Okey, fan ni, okey, tanggal. Okey, fan untuk CPU, cooling fan satu, macam biasa kita letak tepi. Okey, SATA untuk CD-ROM kena tanggalkan. Okey, lepas tu skru motherboard kita kena tanggalkan. Okey, speaker tanggalkan wire siap-siap. Okey. Okey, lepas tu ni untuk LCD kita kena buka gunakan tweezer. Okey, buka, kita tarik saja. Right. Okey. Lepas tu ada beberapa skru di motherboard ni kita kena tanggalkan lah. Okey, so dekat sini kita kena tanggalkan. Okey. Okey, lepas tu okey, hard disk dia berada di bawah ni sorry, dia punya RAM dia berada di bawah ni. Kita kena selak sikit Okey, jangan lupa skru tapak ni kena buka sikit untuk lid. Kita kena support dia sikit supaya dia tak jatuh, memudahkan kerja kita sebenarnya. Okey, sebab dia memang dia grip kuat. Dan juga ni kita buka supaya mudah kerja kita. Okey, so kita angkat sikit kita punya motherboard, habis dah skru dia. So kita tanggalkan ini wifi. Okey, okey, kita tanggalkan dia punya ni.
Okey, so bila kita dah buka kan RAM dia, untuk model Asus ni RAM dia, slot untuk RAM dia, okey, dia berada di bawah motherboard. So proses dia kita kena tanggalkan motherboard semua, hanya untuk upgrade okey RAM saja. Tapi kalau laptop, separuh laptop yang jenis lain, okey, dia just buka kita punya cover bawah laptop, kita boleh nampak terus RAM. So Asus ni agak leceh sikit lah, kita kena tanggalkan the whole screw sampai kita cabut motherboard. So slot RAM ni berada di bawah, so kita just masukkan saja. Okey, 8GB punya RAM ni. Okey, kita tanggalkan yang lama. Okey, so dan kita pasang balik semula lah. Okey, right. Okey, so lepas kita dah masukkan dan semua, kerja rumit kita kena pasang balik semula lah. Okey, pasang semula semua skru-skru ni. Okey, sampai kat situ. Sini dah, ni dah. Okey, bateri dah masuk. Kita kena masukkan semua skru ni balik semula. Okey. Silap. Skru putih. Mana skru putih? Okey, skru putih ni lah. Okey. Nak panah ni, kalau perasan ada nak panah ni. Satu lagi dekat sini. Okey. Terusnya kita masukkan balik CD-ROM ni. CD-ROM kita masukkan balik. Kita skru dulu. Okay, so selesai sudah kita upgrade RAM. Okay, so window pun dah masuk. Kita sebelum kita screw semua, kita kena pastikan kita punya klip semua pasang lah. So memang cepat nampak lebih kurang 30 saat bila kita dah upgrade kita punya SSD. Lepas tu kita dah upgrade RAM, so kita kena last check lah. Okay, kita check dulu semula RAM kita. Okay, right click, properties. Okay, so 8GB So kalau kita tengok dekat sini, kita dah upgrade kepada 8GB RAM dia. Okay, so processor ni adalah Intel Core i5. Okay, so RAM yang kita gunakan adalah 8GB. Okay, yang asal dia 4GB, kita dah upgrade. Sebab dia ada satu slot je, kita kena tanggalkan satu, yang buang yang lama, kita masuk yang baru. Okay, ini kelemahan dia, dia hanya ada satu slot saja. So kita boleh gunakan satu slot saja kalau kita nak comparekan laptop yang gaming punya. Okay, dia ada dua slot RAM. Okay, so kita boleh upgrade lagi, tambah. Okay, so kalau yang apa ni, yang biasa ni, kita cuma boleh cabut yang lama, ganti yang baru. Alright, okay, itu saja. Okay, selesai. So alhamdulillah, RAM dah upgrade, RAM kita dah upgrade, dan hard disk pun kita dah upgrade. Selesai sudah kerja saya. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.